Ya, yeah, ya. Yeah. Tunggu, tunggu. Sabar. Tunggu buat video ni. Okay, hi and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, welcome back to my channel. Intro lu? Clap. Hari ini di mana buat Shopee Haul episode 2. Shopee Haul episode 2, okey. Okey, Zima pakai macam ni berpeluh ni. Zima baru je lepas present fire prevention and fire protection. Zima sekarang stem 4, tunggu lagi 2 stem and graduate. Yahoo. Okay, tanpa melengahkan masa, mohlah kita tengok barang apa yang Zimoh beli. The first adalah merupakan penyangkut baju. Ini adalah penyangkut baju Cikgu Cak. Cikgu Cok. Cikgu Cok. Ini merupakan penyangkut baju. Kalau hempuk orang pun sedap. Okay. Penyangkut baju. Harga dia, Zimah akan letak depan muka Zimah. Tak silap Zimah dalam seringgit berapa lah. Macam tu lah. Dia dalam plastik tu akan dapat dua. Dua maksudnya bukan dua ni. Satu je. Tapi ada dua bahan. Dua benda dalam tu. Dia akan dapat penyangkut. And dia akan nampak ni. Dapat ni. And cara pasang dia adalah korang ni. Ni kan ada. Korang tekan. Korang just tekan and masukkan. And kalau korang tak sini akan tercabut. And korang kena lock dia. Ni kan ada macam lock dia tu. Ha, macam ada lock. Pesatan ni pun ada lock lagi. Korang boleh buat macam ni. Korang boleh buat macam ni. And dekat lubang-lubang ni, korang letaklah korang punya penyangkut baju. Kat sini satu, kat sini satu. Ha, macam tu. Tak pun kalau korang tak nak macam ni, korang boleh je buat macam ni. Ha, buat macam ni. Cantik juga. Cantik kan? Ha, dia ni berpeluh hari sungguh. Evelah ni warna hijau muda and warna biru nak kelabu macam tu. And seterusnya Sima beli tisu bambu. Tisu. Zima ambil 3, harga dia RM1 je. RM1 je kot. Zima macam biasa Zima letak harga depan muka yang cantik. Ni, tiga. Kau nak tengok macam mana kat dalam? Tak yalah. Nak ke? Ha, tunggu kejap. Bertemu kembali. Okey, ni tisu dia macam ni. Dia ada tempat buka dia tau. Yang ni Zima dah buka. Yang ni Zima belum buka ni. Kalau korang boleh nampak. Ni oh, macam ada garis-garis halus. Taklah. Macam ada guideline lah. Tak, Zima tak nak tunjuk ni sebab kamera Zima. Dia halus je. Dia boleh bertarik macam ni. Satu, dua, tiga. Ya. Ha, dia macam ni, dia ada corak tau kat tisu tu. Allahu akbar. Dia ada corak, kalau boleh tengok dia ada corak. Dia ada corak, ada corak, ada corak. Ha, ada corak. Ha, nampak tau. Dia ada corak. Lepas tu dia ada 3 layer. 3 layer tak cahaya 3 layer. Ni 1. Ada 4 layer lah. 2
tiga dan tiga ni empat. Ada empat layer. Ada empat layer semuanya. Empat layer, Zima. Empat layer. And tanpa tanpa jangan membasir hidup ni. Kita letaklah peluh yang ada kat muka ni. Kita letak. And dia boleh je jadi tisu face. Wih, korang. Dia macam nampak. Bagus. Tak ada atas sampah le, bersku. Walaupun belakang rumah Zimah ni tak ada orang pun. Semak samun je. Korang nak tengok? Sekejap. Macam eh? Itu je belakang rumah Zimah. Belakang rumah. Belakang bilik Zimah. Itu je. Semak samun. Mesti korang akan tanya, Zima, Zima tak takut ke duduk macam semak-semak ni? Bukan tak takut tau. Macam, tipu lah Zima cakap Zima tak takut. Zima takut. Tapi, dah buat macam mana? Terpaksa lah. Awak kan ada. Okay, barang seterusnya adalah sabun, sabun tisu, sabun tisu, sabun tisu, sabun tisu. Ni depan ada nampak ha. Ni dia punya ni terbaik. Macam tu. Macam ni je. Bawang dia. Zima tak tahulah nak cakap wangi ke tak ke. Zima tak tahu. Bau dia macam bau masam. Bau masam-masam manis gitu. Alah, tak tahulah nak cakap. Ni ada warna orange. Sama je bau dia. Orange. Warna hijau. Warna pink. Pinky-pinky. Satu ni kita try. Zima ambil air. Zima tak tahu. Allah habis baju Zima. Allah. Ya Allah ya Tuhanku. Sebaiklah rumah apa? Bilik ni. Angkau yang Allah suka air je. Mandi ni. Oh my god. Basah dah Zima. Zima ni kan. Ya Allah ya Tuhanku. Dia macam ni. Ini sabun. Sabun. Habis dah bilik Zima. Kalau korang nak tengok kejap Zima tunjuk. Kejap eh. Zima basuh tangan dulu. Serangan dulu. Basuh tangan. Basuh. Kejap. Basuh. Saya pakai baju. Heish, tengok. Budak ada deh. Satu yang macam perangai. Aduh. Okay. Seterusnya. Ni. So cute tak? Cute tak? Cute tak? Macam ni. Okay, ni pen. Dia cara buka dia macam ni. Okay. Cuma tunjuk satu. Lima tujuh. Jangan. Tak selesa kau korang basuh ni. Mau mandi pula sekejap lagi. Sekejap. Dia macam tu. Color pen ni color biru. And dia punya ni kecil je. Warna biru. Dia cakap vitamin ball pen. Tak boleh fokus tu. Walau tak boleh fokus ke. Dia pun mana pink, mana ni. Okey, barang seterusnya adalah ni, ni sama je dua ni. Yang cuma yang beza dia colour lah ajak Zima ambil. Zima malah nak keluar daripada bubble wrap ni. Tak boleh lah. Okey, sini. Sama je kan. Oh,
sama je, ada cuma colour berbeza. Okay. No, no pink. Bau dia macam rose-rose. Macam rose-rose. Ni warna purple. Warna purple mesti korang dah tahu kan, vanilla. Ni Zima tak tahulah bau dia apa ini. Yang ni biru. Bau dia fresh sangat. Macam sedap bau. Fresh-fresh. Dan warna ni hijau-hijau. Cuma aircon kereta pun ada. Itu je Eko Shopee haul untuk hari ni. Cuma untuk hari ni. Cuma tak nampak kan. Untuk hari ni Itu je. Cuma nak review satu barang daripada Sora. Sora Organic. Hari tu dia ada buat giveaway. So Zima join lah kan. Dapatlah giveaway tu. Ni dia punya kad dia. Ni kad dia, dia bagi kad ni. Ni adalah dia ada 5. Dia ada Rafflesia. Tak silap Zima, Rafflesia. Oh, Zima ingat satu je. Nanti Zima akan letak IG dia kat sini. And Zima akan letak gambar dia kat sini. Boleh. And semua barang yang Zima beli, Zima akan letak link dekat bawah. So, mostly semua barang ni satu kedai je. So, Zima letak link kedai je boleh. Okay, ni. Ni adalah Zima pilih Daisy. Ni merupakan lip tinted lip balm yang boleh merapikan, moisturizekan dan healthy sebab dia bahan organik. Bahan organik Euphorbia candelia, candelilla organik, mango, coconut, olive oil, ashwagandha, lepas tu orange, lepas tu stevia and vitamin E. Berat dia 5 gram. Mari tiga lah. And dia kita buka. Buka dia kat bawah ni. 1, 2, 3. Zima tak tahulah. Sorry kalau muka Zima ni macam memang muka Zima teruk kan. Saya perut jerawat lah. Oh, kalau korang tanya skincare Zima apa, Zima sekarang just pakai ni je, Numisok je. Gegam lah kamera ni. Zima je pakai Numisok je. Kenapa ni? Kejap Zima. Zima je pakai Numisok eh. Dia gelap sangat muka Zima, tak nampak. Ni pakai Numisok. Alhamdulillah lah, macam jadilah sikit daripada tak ada. Weh, cerahnya. Gelap. Ni Zima pakai Numisok. Numisok. Ni peng. Okey, dalam dia Zima. Zima gelapkan. Kau boleh tengok dah macam ada glitter. Kenapa tak fokus kan? Macam tu diam. Ni macam ada glitter tau. Macam ada glitter. So, kau just pakai je lah. Dek. Macam berkilat lah sikit. Okey, itu je untuk video hari ni. Okey, Zima nak minta maaf kalau video ni Zima nampak macam kanak-kanak Rebina ke, nampak macam. Lepas tu lighting cerah gelap. Zima minta maaf.
Kalau ada korang ada suggestion nak suruh Zima buat konten apa, korang boleh je komen dekat bawah. Zima baca and Zima cu. Zima akan hargai korang. Okay, thank you for your watching. Jangan lupa tekan subscribe dekat bawah ni. Dekat bawah ni, tepi sini, sini ke sini, sini ke sini, sini ke sini. And tekan je button subscribe tu, free je. Free je, korang just tekan tu, tak sampai satu saat pun je. Okay, jangan lupa subscribe, like, share and comment bro. Comment. Okay, thank you for watching. Bye-bye. Assalamualaikum.